Kementerian Kesihatan mengesahkan tiga warga China yang dikuarantin di Johor Bahru, Johor, positif coronavirus. Bercakap dalam sidang media di Putrajaya, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad menjelaskan ujian pengesanan dan pengesahan terhadap kesemua mereka diperoleh daripada Makmal Kesihatan Awam Kebangsaan MKAK Sungai Buloh. Mereka merupakan ahli keluarga rapat seorang lelaki berusia 66 tahun yang didapati positif virus itu di Singapura. Tiga yang terlibat masing-masing seorang wanita berusia 65 tahun merupakan isteri pesakit berkenaan dan dua cucu lelakinya. Mereka kini ditempatkan di Hospital Sungai Buloh.